selamat pagi, nak mengucapkan selamat datang ke Elmina Business Park. Dan pihak kami juga rasa berbesar hati dengan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan untuk kita sama-sama jayakan program kita pagi ini sempena ulang tahun MPS yang ke-25. Pada hari ini, saya ucapkan tahniah kepada Sultan Dabi sekali lagi kerana menyahut seruan daripada pihak MPS untuk bersama-sama kita menjalankan kempen tanam pokok sebanyak 25,000 batang pokok pada hari ini. Jadi saya sekali lagi tahniah kepada Sultan Dabi. Masukkan di dalam lubang.